Saya menyebut bahagian serai. Masih, saya beritahu bahagian serai mempunyai baki masa 5 minit 24 saat. Tuan Rindu Betua, ya. Saya nak pastikan minta ada cukup korum ke kita ni? Oh. Wah, menteri-menteri, timbalan menteri semua tak ada dah? Minta tangguh. Berapa orang ni? Tak cukup korup. Itu cadangan yang baik. Kita tempohkan 2 minit dengan cukup korup. Ya? Okey. Ini bunyikan loceng. Hmm?